Okey. Ha, baru lepas mandi coolant ni. Okey, kalau motor compression dia bocor, cara-cara kita nak tahu adalah bila kita buka ni, buka cap ni, dia akan rasa macam ada bunyi. Macam kita pop up air gas, bunyi pss. Ha, dia macam ada pressure lepas kat sini. Atau lagi satu, apa yang jadi sekarang ni, saya dah terlupa tadi pasal buat semalam, hari ni sambung. Buka-buka je nak coolant kat sini, pancut dia punya ni. Enjin dah sejuk lah ni. Ha, enjin dah sejuk. No, exhaust dah buka. Basah exhaust sama. Buka je nut cooler ni, dia terpancut air dia. Ha, tu tanda-tanda compression bocor. Okey. Video yang lepas kan, yang saya share kat TikTok tu, dia berlaku. Kita check dekat spare tank ni, bila kita crank motor tak nak hidup. Tapi bila check dekat spare tank ni, ada bubble blub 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 blub. Itu tanda-tanda compression bocor. Macam mana nak tahu, macam mana nak dapatkan compression apa blub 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 tu, yang bubble dekat dalam spare tank ni, dengan syarat atas ni kena tutup. Sini kena tutup. Sini tutup, so tak ada pressure, tempat pressure tak ada keluar kan. Dia bocor kat sini. Ni antara head dengan ni, dekat combustion chamber ni kan, dia ada laluan dekat coolant apa semua kan. So pressure tu leaking. Leaking dia masuk dekat laluan coolant. Tu yang dia tendang dekat, masuk dekat radiator apa semua. Dia keluar kat sini bubble blub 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 blub. Tempat yang weak tu, pressure tu akan keluar. Dalam saluran, dalam saluran radiator ni, dalam saluran coolant ni semua, dia akan tolak lah pressure angin tu. Angin kan, bila kita buat compression kan, akan ada angin daripada total body, angin masuk dekat combustion chamber. So angin tu yang akan cari mana nak keluar ni. Dia masuk lah, dia lalu-lalu kat saluran ni semua, dia keluar kat sini. Sebab weak point dia ada dekat tank, spare tank ni, dia boleh keluar kat sini lah. Itulah pasal bila kita, macam mana kita nak check motor bila tak boleh start. Dah tukar bateri, okey boleh crank tapi tak nak start juga. Check ni, tengok, ambil tengok kat dalam spare tank ni, tengok ada bubble keluar tak. Ada bubble keluar tu, itulah tandanya. Dekat sini gasket ni dah problem, ataupun kalau pakai gam gasket ke apa ke, dah mungkin dah tak elok lah. Masa kita dia punya gam gasket tu dah tak betul-betul secure area combustion chamber tu, jadi dia dah bocor, pressure tu leaking masuk dekat laluan coolant, laluan air. Okey, itulah jawapan dia. So sekarang ni motor ni kena buat top set, angkat head, cuci balik ni, cari gasket baru, pasang, letak gam gasket apa semua, jangan tebal-tebal, cantik-cantik, cukup-cukup je. Pastikan gam gasket tak blocking laluan air, cukup cantik, pasang balik. Alright, lancar. Okay guys, tengok. Nampak kan kesan basah kan. Tengok ni kat atas ni, ada basah air. Maksudnya dah ada bocor, air tu dah ada duduk kat sini. Bila duduk kat sini, memang dia akan kacau lah. Air fuel ratio cuma kacau. Apa yang syuf. Apa dia pelat nak cakap, air fuel ratio. Air fuel ratio dah kacau lah. Jadi pembakaran tak boleh terjadi, terganggu lah pembakaran. Bila ada air, patut air fuel ratio dalam combustion chamber ni, untuk berlaku pembakaran, hanya ada minyak, udara sahaja. Tapi bila dah masuk air, dah kacau. Tu yang korang start sampai bila pun tak boleh. Ada faham? Cukuplah. Okey. Ni tadi apa, head ni saya dah letak atas peha tengok. Tu ada kesan-kesan basah kat tu. Ni. Nampak kan basah head dia? Nampak? Itulah dia. Maksudnya air dah bocor masuk dekat dalam combustion chamber, ataupun compression dia dah bocor lah. Macam mana, macam mana air boleh masuk sebab compression dah bocor lah. Compression tu sepatutnya dia seal kat sini. Kat sini ni dia seal. Ada gasket kan. Dia tahan, dia tak boleh masuk ke tebing ni. Ni tebing ni laluan air ni. Nampak tu ada air lagi, nampak. Tu air. Jadi bila air dia bocor, air boleh masuk ke dalam. Alright.
Okay guys, dah siap pasang. Balik semua, tengok ni nampak ada gam-gam sikit, cuma-cuma sikit. Exhaust pun dah pasang. Tak apa, cooler ni biar dulu, kita nak tengok dia ada bocor, ada boleh start ke tak. Yang penting plug tadi dah check. Tembak angin dulu bagi dia kering. Kena kering kan, kalau tak boleh start ni. Okey, jom try. Alhamdulillah. Alright. Dah boleh start. Tu dia. Siap berasap terus. Okey, settle masalah. Sudah pasang. Boleh pulang kat customer. Okey guys. Ciao dulu. Apa-apa Roger, WhatsApp ada, okey. Dah siap, dah siap. So boleh ambil esok. So.